Sambung dengan jenis alteration of chromosome number yang kedua iaitu euploidy ataupun polyploidy. Polyploidy ada dua jenis which are autopolyploidy and allopopypoidy. This autopolyploidy refer to a polyploidy condition di mana polyploid species yang terhasil genomnya ataupun genetiknya derived from same species, melibatkan spesies yang sama. Thus, the all chromosomes are identical. Untuk allopopypoidy, polyploidy condition refer to a polyploid species with the genomes or derived from different species. Untuk allopopypoidy melibatkan spesies yang berbeza, jadi produk yang terhasil adalah dipanggil sebagai hybrid. Hybrid bermaksud percampuran. Kenapa percampuran? Kerana melibatkan percampuran antara dua spesies yang berbeza. As I told you before this, the polyploidy merujuk kepada condition di mana organism having more than two sets of chromosome. More than two sets of chromosome. Two sets chromosome bermaksud diploid 2n. So kalau polyploidy maksudnya organism itu mempunyai set kromosomnya lebih daripada 2n, iaitu 3n, 4n, okay, and increase in the whole sets of chromosome. Pertambahan berlaku untuk keseluruhan sets of chromosome. Kalau asalnya adalah 2n, jika berlaku polyploidy, ia akan menjadi 3n contohnya. Boleh juga menjadi 4n kerana the whole sets of chromosome mengalami pertambahan. Seperti yang kita belajar sebelum ini dalam aneuploidy, jika berlaku pertambahan, aneuploidy menjadi 2n tambah 1. Hanya satu kromosom saja yang bertambah. Satu kromosom. Berbeza dengan polyploidy, satu set kromosom bertambah. Jadi, jenis yang kita belajar adalah autopolyploidy and allopopypoidy. Thus, a method of naming polyploidy is based on the total sets of chromosome. If there are 3 sets of chromosome in that organism, thus the organism will, the set of chromosome for that organism named as triploid. 4 sets become tetraploid, 5 sets become pentaploid, and so on. Example, if fertilization occur between 2n gametes and normal gametes n, thus the zygote with 3n will be produced. Kerana gabungan gamet itu melibatkan gabungan gamet yang mempunyai 2n bergabung dengan normal gamet n, maka terhasillah zygote yang mempunyai set triploid iaitu 3n. How this polyploidy occur? The reason is same like aneuploidy. The main reason because of non-disjunction. Ini adalah faktor yang menyebabkan berlakunya polyploidy sama macam aneuploidy. Cuma non-disjunction yang berlaku dalam polyploidy adalah melibatkan keseluruhan sets of chromosome. Bukan satu pasang kromosom tetapi kesemua pasangan kromosom, meaning keseluruhan kromosom yang ada dalam set tersebut. Oleh sebab itu, contohnya dalam kes ini, jika parent mempunyai 2n diploid sets of chromosome, the meiosis is non-disjunction occur during meiosis, meaning all the chromosome in this set fail to separate, thus the gamete will get 2n. Well, for this parent cell, meiosis happen normally, thus it will get the normal gamete which is haploid n. Jadi apabila berlaku fusion antara abnormal gamete 2n dengan normal gamete n, maka akan menghasilkan progenies ataupun embryo dengan set of chromosome triploid or 3n. Let's look on this example. Let's say we have parent cell which are the set of chromosome number are diploid and tetraploid. The parent cell has 4n tetraploid chromosome number and diploid set chromosome number. Jangan pelik dengan tetraploid ini sebab kebanyakan tumbuhan memang mempunyai set of chromosome yang bukan diploid. Kita bincangkan tentang tumbuhan. Kalau haiwan kebanyakannya diploid set of chromosome, tetapi tumbuhan ada yang tetraploid set of chromosome. Oleh sebab itu, walaupun berlaku normal meiosis untuk kedua-dua parents tetraploid and diploid ini,
iaitu mendapat gamet 2N dan mendapat gamet N, tetapi tetap menghasilkan progenis yang mempunyai triploid ataupun 3N sets of chromosome. Jadi progenis ataupun embrio ini adalah dipanggil sebagai polyploid organism. Let's we see an example for autopolyploidy. Di sini ada dua individu di mana individu ini mempunyai sets kromosom AA. So A melambangkan a set, one set of chromosome. So kita ada AA. This individu juga ada set kromosom AA. Tetapi untuk individu ini berlaku non-disjunction ketika meiosis, maka gamet yang terhasil masih lagi mempunyai set kromosom yang sama seperti individu ataupun parent. Tetapi untuk individu yang satu lagi berlaku normal meiosis, maka gamet yang terhasil mempunyai kromosom set separuh daripada yang asal. Jika yang asal AA, half set ataupun separuh set yang asal adalah A dan A. Oleh sebab itu, apabila normal gamet individu ini bergabung ataupun fuse dengan abnormal gamet untuk individu yang AA, maka akan terhasil polyploid organism yang mempunyai 3 sets of chromosome 3N yang dipanggil sebagai triploid, dan individu ini ataupun embrio ini adalah infertile. Kita tengok contoh autopolyploidy yang kedua melibatkan dua individu dengan sets kromosom AA dan AA. Tolong ingat bahawa autopolyploidy berlaku dalam spesies yang sama. Jadi kita gunakan huruf yang sama juga untuk mewakili sets of chromosome. And in this case, both individu undergo non-disjunction in meiosis. Oleh sebab itu, kedua-duanya menghasilkan abnormal gamet, di mana setiap gametnya mempunyai bilangan sets of chromosome sama seperti parent. AA, AA. Each of gamet still have 2 sets of chromosome as parent. When the fertilization or fusion occur between these two abnormal gametes, produce embryo or individu yang mempunyai 4 sets of chromosome. 1, 2, 3, 4. There are 4 sets of chromosome. Thus, this individu or embryo called as tetraploid organism, and individu ini dikatakan sebagai fertile. Fertile bermaksud subur kerana dengan mempunyai bilangan sets of chromosome iaitu 4, menyebabkan setiap satu kromosom di dalam individu ini mempunyai pasangan homolognya, have pairs of homologous chromosome. Thus, each of pairs of homologous chromosome later can undergo normal meiosis in order to produce another gamete. Oleh sebab individu ini boleh hasilkan gamet untuk proses fertilization yang seterusnya, maka kita katakan individu ini adalah fertile. Ini adalah contoh yang berikutnya untuk autopolyploidy melibatkan dua individu yang mempunyai 2 sets of chromosome AA. Normal meiosis berlaku untuk kedua-dua individu ini. Jadi mendapat normal gamet. Dengan fusion menggunakan normal gamet ini, maka terhasillah individu yang mempunyai normal bilangan kromosom iaitu diploid. So this is individu is diploid and normal. We can still do the polyploidy towards this organism or individu by inducing a mutation process dengan injected ataupun give the colchicine towards this individu. Masukkan colchicine ke dalam individu ini, colchicine ini pula menyebabkan spindle fiber fail to develop. Oleh sebab itu, apabila individu ini fail to undergo mitosis completely by failure the spindle fiber formation, will produce individu with 4 sets of chromosome. 1, 2, 3, 4. So 4 sets of chromosome. So this individu called as tetraploid organism, and this individu is fertile. Fertile maksudnya subur. Proceed with the allopopypoidy. Allopopypoidy happen between 2 different species. Thus the individu that produce will call as hybrid. Kita panggil hybrid kerana melibatkan percampuran. Percampuran apa? Percampuran genetik daripada 2 spesies yang berbeza. Dalam kes ini, apabila individu A dan individu B
undergo meiosis menghasilkan normal gamet. So A dan B ini akan fuse and hasilkan AB, individu yang dipanggil sebagai hybrid, dan individu ini adalah sterile. Kenapa individu ini sterile hybrid? Kerana kromosom yang ada pada individu ini bukanlah pasangan kromosom, not the homologous chromosome. Jadi tidak boleh menghasilkan gamet, so that they are called sterile hybrid. Walau bagaimanapun, this AB individu can still do the reproduction by a sexual reproduction like vegetative propagation. Okay. Dalam contoh yang berikut ini, apabila individu yang sterile hybrid ini mengalami proses replication ataupun kromosom doubling, sama ada secara spontaneous ataupun induced, semula jadi ataupun diaruhkan untuk proses itu berlaku, boleh menghasilkan another individu yang mempunyai genotype AABB. The sex kromosomnya berulang. Tadi AB, so bila setiap satu set of kromosom ini mengalami replication ataupun doubling, setiap satu set ini, kromosom ini menjadi dua set. AABB. Jadi, if this individu have kind of this set AABB, bermaksud setiap satu kromosom dalam set ini mempunyai dia punya pasangan. Now the homologous chromosome is there. So the homologous chromosome can undergo meiosis normally to produce gamete. Thus, this individu considered as fertile individu kerana ada pasangan kromosom dan boleh menghasilkan gamete. So when they undergo meiosis, they can produce AB gamete. Okey, contoh yang berikutnya berlaku allopopypoidy yang berlaku dalam jenis rumput grass, iaitu melibatkan Spartina stricta dan Spartina alterniflora, dua spesies rumput yang berbeza dan setiap satunya mempunyai bilangan kromosom yang tidak sama. AA 2N sama dengan 56, manakala untuk BB 2N equal to 70. Thus, the gamete for AA is N equals to 28 and N equals to 35. So, at the first stage, both organisms undergo normal meiosis. So that when the F1 produce, which is 28 ni bergabung dengan 35, F1 yang terhasil adalah infertile ataupun sterile kerana bilangannya 63. So that yang terhasil ini, individu yang terhasil ini tidak mempunyai pasangan kromosom, no homologous chromosome. Oleh sebab itu tidak boleh mengalami meiosis dan tidak boleh menghasilkan gamet, maka this individu considered as sterile ataupun infertile. Thus, when the polyploidy occur, so how the polyploidy occur? By doubling or replication of the chromosome number. Thus, it becomes Spartina Townsendii, which is the sets of chromosome become AABB. Sebab kat sini tadi yang hybrid ni tadi kromosomnya adalah, set kromosomnya adalah A, B. Okay, di sini set kromosomnya adalah A, B. So dia sterile. Tapi bila A dan B ni mengalami polyploidy dengan cara doubling ataupun replication of chromosome, jadi akan dapat AABB sebab setiap satu set itu replicate. Thus, this individu are having 2N diploid sets of chromosome di mana bilangan kromosomnya adalah 126. Okay, 126 sebab 63 kali 2. So 126 dan this individu considered as fertile, okay, sebab boleh hasilkan gamet di mana bilangan gamet yang terhasil nanti adalah N, bilangan kromosomnya 63.